Hello. Hai. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Afiq Ismail. Okey. Hari ini saya nak buat satu video di mana kita nak menunjukkan pelbagai ataupun kita tengoklah pelbagai video yang tengah kata menjadi perhatian orang ramai sejak PKP ini. Yang video ni telah dikongsi di pelbagai media sosial lah, sama ada di Instagram ataupun di Twitter, dan kita nak tengok juga pelbagai ragam-ragam kata rakyat negara Malaysia ni dan pelbagai perkara-perkara yang mereka buat untuk menghiburkan hati mereka sendirilah. Dan secara langsung benda tu orang kata telah mencuri hati juga orang-orang ramai. Okay, jadi tanpa melengahkan masa, okay, sebelum tu siapa yang belum subscribe lagi boleh tolong subscribe dan juga follow IG saya. Kalau ada video-video yang lucu, video-video yang viral ke, nak suruh saya komen ataupun bagi pendapat ke, atau kita berkongsi pendapat sama-sama, okay, boleh je korang tag saya di kat Instagram. Okay, jom kita tengok bagaimana video-video ni. Alright. Okay, untuk video yang pertama ni, kita tengok video yang ni ada seorang lelaki ni yang memakai beg Foodpanda dan tengah bermain alat muzik ni. Okay, jom kita tengok. Okay, video ni menunjukkan seorang rider lah, rider Foodpanda yang bermain alat muzik, di mana orang kata pemain piano yang orang kata kalau kita dengar tu memang sedap, dan saya rasa dia memang mempunyai asah-asah berkaitan dengan alat muzik lah. Jom kita baca caption dia. Bila customer lambat sangat pick up food, piano dulu seraung, feeling habis dia main tu, good job brother. Okay, kita baca sikit komen daripada orang ramai. Daripada Nuzuriat ni, sumpah hebat pada customer sekalian, kalau order tu siap-siap lah awal ya, kesian pada mereka-mereka ni. Okay lagi tunggu tempat bumbu, kalau tak ada bumbu berpanas, Masya Allah. Ni takkan seluar korang alah ni promo ni, letak lagu Afiq Syuhi. Okay, ni daripada Nuzuriat ni, okay, dia kata ni kena siap-siap awal lah siapa yang order tu. Kadang-kadang kesian juga dekat rider-rider ni kerana mereka berpanas, kadang-kadang berhujang. Kalau boleh siap-siap, kita siap-siap awal ni kita boleh lah, bila dia sampai tu kita ambil terus makanan. Jadi orang kata take advantage each other. Dia kita mudahkan kerja dia, dia mudahkan kerja kita juga. Okay, jom kita tengok video yang kedua pula. Video apa ni? Okay, ni menunjukkan explain laki beli barang dekat DJI Gosa. Okay, telur kat sini. Jom kita tengok. Okay. Ujung sekali. Ujung sekali. Okay. Lepas tu sini barang-barang. Apa lagi tu lepas ni? Lepas ni? Telur. Telur. Telur kan tu. Telur kat wak tu. Lepas tu sini fish, sini bawang. Bawang-bawang. Bukan sini. Selang. Selang ni bawang. Lepas tu belakang bawang ni sayur. Okey. Sini sini frozen. Belakang-belakang tu. Frozen. Pergi yang belakang sekali frozen. Ada dah tu jual cheese. Ni. Tempura. Telur kat sini. Okey, ni menunjukkan seorang uncle yang diberi penjelasan oleh isterinya. Di mana dekat Jaya Gosa tu pelbagai ni orang kata dia menunjukkan telur kat sini, ayam dekat sini. Maknanya
isti yang pula yang mendengarkan. Dan orang kata ingatan orang perempuan ni memang memang dahsyat. Boleh ingat setiap gerak-geri langkah ataupun orang kata tempat-tempat yang disimpan barangan tu. Kalau lelaki beli hari ni, esok kemungkinan kadang-kadang kita ni boleh lupa. Okey, jadi jom kita tengok sedikit komen-komen daripada orang. Jangan lupa kerana sekali ni brother-brother yang tengah wait sekali macam nak operasi tangkap sama Bin Laden. Aduh. Okey, jom kita tengok pula video yang lain. Okey, video ni. Okay, ni okay, menunjukkan kata menunjukkan kreativiti orang Malaysia. Bila dah tak tahu nak buat apa satu ni, timbullah pelbagai idea-idea yang kreatif. Okay, korang boleh cuba sendiri nak buat Aladdin fly, flying ni. Okay, dia adalah beberapa step yang kita nak buat dia. Macam kita kena ada juga guna kain green screen tu masa nak terbang ke atas tu. Kita guna pelbagai konsep lah. Jadi kita edit-edit, jadilah seperti ini. Okay, jadi kita eksperimen lah. Kalau kata be kreatif, adik-adik ataupun abang-abang, akak-akak yang tengah bosan ke, boleh cuba pelbagai aktiviti yang kreatif. Mungkin boleh menghilangkan kebosanan kita. Okay, ni nak keluar sangat punya pasal. Dah terbang nak tunjuk apa lagi kat atas tu. Awak yang kat belakang tu okey ke tak? Okay, jom kita tengok ni Perdana Menteri kita ni. Apa ni? Ada siapa nak buat lagu tak? Kerajaan hari ini memutuskan untuk melanjutkan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan untuk tempoh 2 minggu lagi, iaitu daripada 15 April sehingga 28 April 2020. Okey. Pak yang awal tu dah okey, maknanya Perdana Menteri kita mengumumkan tempoh PKP dilanjutkan lagi daripada 15 bulan sampai ke 28 April. Okey, jadi anda semua kalau tak ada kerja yang penting, stay at home. Okey, tapi lepas pada klip video Perdana Menteri tu, keluar pula klip video yang mamak di tengah sedih. Aduh. Okey, jom kita pergi ke video yang seterusnya. Okey, ni apa ni? Sejenis protection atau dah melepuh duduk rumah lagi 2 minggu guys. Kita jaga tiga. Pakai baju Spiderman bro. Ada siapa jual sup macam ni, nak beli satu lah. Aduh. Itulah, rakyat Malaysia ni sebenarnya lawak-lawak. Tapi kalau korang tahu, video ni dekat mana? Sebab saya dengar ni perkataan yang dia sebut dalam lorak yang tengah bercakap ni macam di Terengganu. Tak tahulah, kot di negeri lain. Mungkin
mungkin anda semua ada informasi, boleh komen kat bawah, okey? Okey, jom kita tengok video ni. Saya tertariklah untuk tengok video ni. Mungkin dia ada sesuatu yang boleh membuatkan kita tengok. Hi, this is impression of some well-known people in Malaysia. Let's go. Ramai yang tanya Kak V, macam mana caranya untuk kita tidak bosan semasa perintah kawalan pergerakan. Jadi Kak V pun ingin menjawab soalan ini bila pondan dah berbicara. Ada! Welcome back with Chef Wan Cooking Show. Cintang, cintung, Alexander. Itu je Chef Wan is not speaking in Melayu. Chef Wan is speaking English because Chef Wan is in London right now. Chef Wan want to cook to this special dish. We have coriander, we have lemon, we mix together. The smell is really good. Mengikut bonda artikulasinya itu kurang jelas ya. Terlalu banyak jadi bunda tak faham, tidak tahu. Jadi bila ada satu tempatnya harus hajar, harus tembak terus. Small level, divine a prestigious life. Berbilion-bilion menggelupo nak tengok pertusan, pertusan maklu. Siapa ni? Syamwil Jaafar. Dia ni. Itulah. Orang kata bila kita dah tak tahu nak buat apa satu ni, berbagai idea lah yang timbul. Okey, jom kita tengok video yang last kali, okey. Sebab tu jangan tidur time-time member tengah berjaga. Lagi bahaya daripada curi masuk rumah. Ni sang kucing tidur lah. Tuan dia letak mic kat hidung. Dia ni macam bunyi kentut dah. Itulah, member-member kalau nak tidur ni kena perhatikan member yang lain. Kadang-kadang member ni dia penjajah kita. Kita tak boleh layan sangat member-member ni. Kadang-kadang dia nak memalukan kita pun ada. Tapi begitulah. Okey, saya rasa cukup lah setakat tu saja video-video yang kata terlatah dan celoreng-celoreng rakyat Malaysia kita ni. Bukan video-video yang lucu dan kreatif muncul apabila ramai sangat masa ataupun ramai sangat yang membuat perkara yang begitu kreatif ni. Okey, saya rasa setakat sahaja video saya pada hari ni. Jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Kalau ada video-video yang lucu ataupun video-video yang viral ke, boleh tag dekat Instagram saya. Dan jangan lupa kita bangunkan channel ini, okey. Terima kasih kerana anda sudah support saya. Assalamualaikum. Take care of you.